Jemput masuk, meh, masuk, jemput masuk. Apa-apa saja nombor pendaftaran kereta tu, nombor plate kereta pun boleh bagi kepada saya. Selepas tu, kita mulakanlah kita punya outbound performance tu pada saya. Tolong impresskan saya. Okay? Alright, kita mula. Projek saya nak buat robokar yang boleh kontrolkan kereta macam ni. Tapi saya nak dia boleh ambil makanan dan bayar dekat abang pandang. Ini untuk kekalkan penjarakan sosial untuk elakkan COVID-19. Ini apa yang kau buat ni? Okeylah, saya rasa cukup-cukup. Kat cukup sampai situ saja. Okey, next. Assalamualaikum. Nama saya Muaz. Hari ini saya akan membentangkan projek saya iaitu Kota Ajaib. Nama kegemaran ini adalah Wedding Station. Jadi Kota Ajaib ni boleh mengesan siang dan malam. Apa yang awak buat ni, bang? Aduh, bang. Boleh dah tu, boleh sikit lagi. Tapi perlukan banyak lagi latihan. Okey? Kita cuba lagi. Akan datang. Jumpa buat di My Digital Makeover Virtual pada 5 hingga 11 Oktober. Jemput datang beramai-ramai. Sebab ini orang kata one in a lifetime. Ia adalah secara virtual. Dan tak pernah ada sebelum ini. So, datang beramai-ramai. Ada banyak artikel yang ada di situ. Dan terutamanya, kalau nak tengok who the next boost, the next Malaysia Microbit Idol, datanglah. Okey? Datanglah dan tengoklah persembahan mereka. Abang Wah rasa memang semuanya akan membuat persembahan yang terbaik untuk Abang Wah dan juga kepada juri-juri sekalian. Stay tune, jumpa lagi dan jumpa di sana. Okay, bye-bye.